bertemu kembali. Dan kita ke laporan seterusnya di mana perusahaan automobil kedua Sdn Bhd Pro2 perlu meneroka peluang baharu seperti menghasilkan kenderaan elektrik berkualiti tinggi bagi kegunaan rakyat Malaysia, kata Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Menurutnya, syarikat automotif itu perlu mengambil peluang susulan tenaga Nasional Berhad TNB kini berusaha meningkatkan pengeluaran elektrik menggunakan sumber tenaga bersih dan menyediakan lebih banyak stesen pengecas kenderaan elektronik. Tambah beliau, kedua-dua syarikat tersebut boleh bekerjasama dan kemudian memperkenalkan caj yang mampu dilanggan keluarga Malaysia. Malah, syarikat telekomunikasi negara seperti Telekom Malaysia juga dapat membuka kerjasama dengan kedua-dua pihak ini untuk menyediakan pakej data yang mampu memudahkan para pengguna untuk membuat tempahan caj kenderaan secara dalam talian. Kerjasama pintar seperti ini perlu dilaksanakan segera bagi mengatasi kesan perubahan iklim yang melanda dunia. Malah, perjanjian seperti ini dapat menjamin kelestarian dan pembangunan negara yang mampan. Kerajaan pula sedia berbincang dengan pihak swasta untuk memastikan dasar ataupun inisiatif yang diperkenalkan bersesuaian dengan hala tuju negara. Beliau berucap semasa Majlis Pelancaran Pera 2 Alzah Serba Baharu Kuala Lumpur pada Rabu. Terhadir pengerusi Pera 2 Tan Sri Ahmad Kamaluddin, Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Pera 2 Datuk Zainal Abidin Ahmad dan Presiden Daihatsu Motor Soichiro Okudaira. Dalam hal itu, Perdana Menteri berharap syarikat besar di Malaysia boleh terus menjalinkan kerjasama berikutan negara kini berdepan dengan ketidaktentuan ekonomi global seperti krisis geopolitik dan perubahan iklim. Jelasnya, kerajaan telah melaksanakan pelbagai langkah strategik bagi menghadapi cabaran tersebut. Namun, usaha itu tidak boleh dilakukan secara sendirian tanpa kerjasama dengan pihak swasta bagi mengukuhkan lagi ekonomi negara. Seterusnya, jumlah pergerakan penumpang bagi operasi di Malaysia meningkat lebih 6 kali ganda pada separuh pertama 2022 jika dibandingkan dengan tempoh sama pada 2021. Ia berikutan penyambungan semula operasi syarikat penerbangan asing dan laluan antarabangsa. Bagi tempoh Januari hingga Jun itu, ia merekodkan 20.25 juta jumlah penumpang menerusi rangkaian lapangan terbang Malaysia Airports Holding Berhad MAHB seluruh negara. Pada Jun 2022, pergerakan penumpang di Malaysia berjumlah 4.54 juta merangkumi 63% daripada jumlah penumpang sebanyak 7.21 juta yang turut melibatkan lapangan terbang antarabangsa Istanbul Sabiha Gökçen. Malaysia merekodkan 1.29 juta penumpang antarabangsa, manakala domestik pula berjumlah 3.24 juta. Pengarah urusan MAHB, Datuk Iskandar Mizal Mahmud berkata, trafik antarabangsa bagi lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA, pada bulan lalu semakin meningkat dan melepasi paras 1 juta buat kali pertama sejak tercetusnya pandemik COVID-19. Katanya ia merekodkan 1.09 juta penumpang antarabangsa, iaitu 21% lebih tinggi berbanding Mei. Lapangan terbang antarabangsa lain dalam rangkaian tempatan juga mencatatkan peningkatan jumlah penumpang antara 35% hingga 66% pada Jun jika dibandingkan dengan bulan sebelumnya. Axis Real Estate Investment Trust merekodkan kenaikan 38.8% pendapatan bersih direalisasikan kepada RM42.9 juta bagi suku kedua tahun ini berbanding RM30.9 juta pada suku sama tahun lalu. Perkembangan itu disumbangkan jumlah pendapatan amanah yang lebih tinggi meningkat sebanyak 20.1%. Ahmad Jawhari Yahya dilantik sebagai pengerusi bebas dan bukan eksekutif Sapura Resources Berhad berkuat kuasa 20 Julai 2022. Bekas Ketua Pegawai Eksekutif Malaysia Airlines itu sebelum ini dilantik sebagai pengarah bebas Sapura Resources sejak 2016.
19 tren baru yang memiliki 4 gerabak akan diterima Prasarana Malaysia Berhad bagi kegunaan LRT laluan Kelana Jaya secara berperingkat sehingga Disember 2024. Tren baharu itu adalah di bawah projek kenderaan tambahan Kuala Lumpur bernilai RM1.72 bilion yang dilaksanakan pada 2017. Laporan penuh di saluran 501 dan esraawani.com serta dagangnews.com. Larangan aktiviti pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka sewaktu pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 2 tahun lalu memberi cabaran buat institusi pengajian terutama yang memfokuskan kepada kursus kulinari. Pengarah Urusan KRUSKIL International Culinary School of Asia atau KRUSKIL, P. Subramaniam berkata susulan itu pihaknya terpaksa memanfaatkan sepenuhnya aktiviti pengajian secara dalam talian menggunakan platform digital. Menurutnya, selain menjadikan media sosial sebagai medium komunikasi dan pemasaran, KRUSKIL juga membangunkan sebuah laman web sendiri bagi menyediakan kaedah pembelajaran secara hybrid iaitu schoolinary.net. Katanya, pengajian di laman web berkenaan memberi tumpuan kepada pelajar-pelajar yang berpengalaman. Salah satu cara lah saya create untuk student-student saya dapat belajar masa PKP, belajar online dan juga social media. Sekarang social media is the only advertisement. You know, no longer mainstream media. Of course, mainstream media ada juga, tapi banyak student-student kami lebih menggunakan social media untuk interaction, untuk communication dengan kami. So kita guna banyak melalui advertisement melalui Facebook, melalui Instagram untuk dapatkan student kami. Jadi I think the PKP has actually given us a different direction. Satu direction yang baru menggunakan social media untuk marketing. It was very valuable for us. Subramaniam berkata institusi sekolah kulinari yang ditubuhkan sejak 2014 di Ipoh itu menawarkan dua kursus iaitu kursus masakan barat dan kursus masakan Jepun. Kelas online masih diteruskan untuk program-program bahasa, program teori kita masih teruskan online, face-to-face untuk praktikal sahaja. Jadi kalau bahasa Inggeris, bahasa Jepun kita mengajar online. Dan bahagian teori kita mengajar online. Ini bagi flexibility bagi student. Kadang-kadang student pun dia tak nak datang sekolah, belajar you know, 10 jam satu hari. Dia orang tak nak macam tu. Jadi kita bila kita bagi hybrid, dia datang praktikal 4 jam sehari, dia suka macam tu. Katanya di bawah bimbingan 20 tenaga pengajar mahir, pelajar yang berjaya menamatkan pengajian akan memperoleh sijil kulineri antarabangsa serta daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK, Kementerian Sumber Manusia.